tuan-tuan, lebih baju, lebih pesat kawasan membangun, lebih cepat rakyat tolak parti pemerintah. Kalau beginilah cara fikir pemimpin daripada parti PAS, tak pelik sebenarnya kalau Kelantan tak maju. Okey, pertama sekali nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Tuan Ibrahim, Tuan Man. Yang mana dengan kenyataan yang dia keluarkan itu menandakan. Memang parti-parti di belah pembangkang ni dia hanya fikir nak menang saja, Tetapi dia tak fikir kemenangan dia tu boleh bawa kebaikan kepada rakyat ataupun tidak. Sebagai contoh, dia kata dekat Pahang ni banyak masalah. Ya betul, banyak masalah. Dan masalah tidak akan selesai. Tetapi, antara uh, golongan dan kelompok yang boleh selesaikan masalah rakyat adalah parti politik yang menang di dalam pilihan raya. Jadi, kalau kamu ni nak menang pilihan raya tanpa menyelesaikan masalah, tanpa buat pembangunan, tanpa buat pembaharuan, jadi apa gunanya dan apa manfaatnya untuk rakyat? Ha, inilah masalah yang kita hadap hari ini yang melibatkan negeri-negeri lain. Kami yang duduk di Kelantan ni kami tak terkejut sangat. Sebab sebelum ni pun dah banyak kenyataan yang dikeluarkan. Sebagai contoh, aa, apa lebuh raya, highway ni tak perlu buat. Pakai sekali setahun saja. Dan ada juga kenyataan yang dikeluarkan oleh pimpinan daripada PAS. Kan? Pimpinan yang jadi ahli parlimen. Dia kata kami tak nak dengan pembangunan kemajuan. Hak uh, dibuat akhirnya boleh bawa rakyat masuk neraka. Ini adalah satu bukti bahawa sempitnya mereka di dalam menilai uh, pembangunan itu sendiri, pembaharuan itu sendiri. Yang jadi bahaya, jadi bahananya sebab mereka di dalam partinya guna Islam. Saya takut rakyat terutamanya yang bukan Islam ini jadi salah faham. Sedangkan ia tidak begitu. Islam tidak pernah melarang kemajuan ke pembangunan dan sebagainya. Dan hari ini bila Tuan Ibrahim Tuan Masa laku timbalan Presiden Parti PAS, boleh keluarkan kenyataan sebegini, ia sangatlah mengecewakan. Bila disebut kalau adanya pembangunan pesat, semakin cepatlah rakyat di tempat itu menolak. Tak apalah, tak apalah rakyat tolak pun setidaknya kamu sebagai ahli politik yang menang dan dipilih oleh rakyat dah bawa perubahan, dah cipta pelbagai uh, nikmat untuk rakyat terima. Tapi kalau rakyat tak nak dan tolak kamu tak apalah setidaknya kamu dah laksanakan tugas dengan baik. Ini bezanya pemimpin parti-parti belah kerajaan dengan pemimpin pembangkang. Mereka nak menang tetapi tak tahu kemenangan itu untuk apa. Bahkan hari ini bila dikeluarkan kenyataan itu, saya rasa tak heran dengan apa yang terjadi di Kelantan. Yang mana Kelantan ini tak membangun seperti mana negeri-negeri lain dan bila masuk saja pilihan raya mereka hanya guna modal sama selain daripada dulu modal panggung wayang tak boleh dibuka boleh tutup judi dan itu sajalah modal-modal yang mereka guna untuk membenarkan tindakan mereka untuk terus menang tetapi kemenangan mereka itu sendiri kemenangan yang tidak memberikan apa-apa erti baik kepada rakyat setempat mahu pun kepada negara jadi dalam video kali ini aku nak tanyalah kepada kalian semua Apakah kalian nak mengangkat seorang pemimpin yang hanya fikir untuk menang tapi tak mampu nak cipta perubahan? Kena ingat sedara, setelah dipilih sebagai wakil rakyat, mereka akan terima gaji puluhan ribu ringgit. Dan apabila mereka pencin, mereka akan menerima pencin sehinggalah mereka tak ada. Setidaknya kita angkatlah pemimpin yang boleh bagi khidmat bakti yang terbaik untuk kita. Bukan pemimpin yang hanya fikirkan kedudukan politik semata-mata. Oh tak boleh ni buat pembangunan. Kalau kita buat pembangunan nanti rakyat tolak kita. Itu semua urusan Allah Taala. tapi tugas kamu sebagai pemimpin dan wakil rakyat yang diangkat, kamu kena serve dekat rakyat. Yang selebihnya serahlah kepada rakyat nak pilih siapa sekalipun.